1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Uppercut. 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 Knee up. Knee up. Hip. Hip. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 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 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Squat. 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 Knee up. Knee up. Hip. Hip. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Uppercut. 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 Yeah. Come on, guys. Come on. Come on. Come on. Move it. Come on. Come on, guys. Come on. Flip it. Flip it. Flip it. Flip it.